Dan bagi mengetahui perkembangan lanjut mengenai apakah perkembangan di Johor, kita terus saja bersama dengan Hakim Rahman yang telah pun bersedia di lokasi. Hakim, teruskan dengan laporan. Baik, terima kasih Nisa. Kalau kita lihat daripada kenyataan Ketua Polis Johor Dato' Khalil Kadir, pembatalan itu semestinya memberikan reaksi kurang selesa di antara kedua-dua bakal penempat itu, Ustaz Sadiq dan juga Dato' Razali Ibrahim. Dan ini disuarakan sendiri oleh Dato' Razali Ibrahim, dan beliau menyatakan bahawa beliau sebenarnya memang ingin untuk bersama-sama hadir pada debat yang sepatutnya berlangsung pada malam ini di sebuah hotel terkemuka di Mall ini jam 9 malam. Tetapi beliau akur dengan arahan pihak berkuasa, pihak polis, agar tidak mencetuskan sebarang provokasi ataupun agar mengelakkan berlakunya ketidaktenteraman awam. Dan kita dengarkan apa kata Dato' Razali. Apa hal saya jadi mangsa ini? You pergilah handle dengan polis. Argulah dengan polis. Mana undang-undang yang polis dapat? Eh, saya pun diminta polis jangan datang lah. Beritahu dengan cerita tadi. Saya nak pergi. 3-4 kali polis cari saya. Saya kata, it's not fair for you to stop me to go and they still go and go against the police. Saya pun boleh buat. Tapi saya ni orang yang ikut undang-undang. Dia kan orang undang-undang. Tak apalah yang itu. Now I give him a better solution. Malam ni jangan gaduh-gaduh. Besok kita jumpa. Arahan pembatalan debat oleh Ketua Polis Johor itu bukanlah bermaksud tidak akan berlakunya sebarang perdebatan atau perbincangan di antara kedua-dua calon ini. Dan Dato' Sri Razali yang tadi ada memberikan satu cadangan ataupun idea susulan daripada pembatalan program debat tersebut, di mana beliau mencadangkan, beliau telah pun suarakan perkara ini kepada Pegawai Pengurus Pilihan Raya ataupun RO, di mana beliau mencadangkan agar keesokan hari kesemua tiga-tiga calon bertanding bagi Parlimen MUA P146 ini, Syed Saidi Abdul Rahman, Dato' Razali Ibrahim sendiri dan juga calon PAS Abdul Aziz Talib untuk duduk semeja, berbincang, bercakap mengenai apa sahaja, gelarlah apa sahaja perbincangan, perdebatan ataupun mesyuarat ataupun apa pun. Yang penting semua mereka ini duduk satu tempat di pejabat Pegawai Pengurus Pilihan Raya jam 5 hingga 7 petang esok, dan ianya akan disiarkan secara langsung oleh media. Itu kata Dato' Razali. Dan mengenai format dan konsepnya pula, ianya terbuka. Kita salam bersalaman sampai itu sampai habis. 5 hingga 7, 2 jam. Buatlah. Format? Tak ada. Dia boleh tanya saya apa dia nak cakap. Nak tanya. Dia boleh beritahu seorang-seorang kita dengar dia cakap pun boleh. Saya boleh diam, Wakil PAS Cikgu Aziz pun boleh diam. Saya boleh tanya Cikgu Aziz. Cikgu Aziz tak nak jawab pun tak apa. Dia boleh tanya saya. Saya tak nak jawab pun tak apa. Sebab ia hanyalah satu perjumpaan harmoni di antara calon yang bertanding di dalam Parlimen MUA. Dan kalau itulah yang dinamakan usaha untuk menyuburkan sistem demokrasi, daripada sekarang buatlah persiapan. Nanti jangan kata last minute pula. Saya tanyakan kepada Dato' Razali apa tujuan debat itu dan apakah perancangan beliau untuk membangunkan MUA. Dan beliau berkata kepada saya bahawa beliau sudah ada perancangan dan juga mempunyai track record atau apa yang telah dilakukan selama tiga penggal di Parlimen MUA ini. Tapi semua itu akan dikongsikan esok di rumah Pegawai Pengurus Pilihan Raya Parlimen MUA ini. Tapi bercakap mengenai program debat yang telah pun diarahkan untuk dibatalkan itu, nampaknya orang ramai di sini kata, kalau kita boleh lihat, pihak polis juga telah bersedia bagi sebarang kemungkinan yang berlaku. Sebentar tadi ada FRU dan orang ramai, orang awam juga telah mula memasuki dewan di hotel ini bagi mendengarkan debat berkenaan. Tapi mungkin mereka akan pulang dengan kecewa kerana setakat ini yang kelihatan hanyalah Syed Saddiq seorang. Dan seperti kita sebut maklum, Dato' Razali telah menyatakan bahawa beliau prefer wadah ataupun platform berbeza yang melibatkan ketiga-tiga calon, iaitu untuk duduk berbincang bersama-sama, bercakap mengenai hal-hal pembangunan di MUA, pentadbiran negara, urus takbir dan sebagainya di rumah Pegawai Pengurus Pilihan Raya pada esok hari dari jam 5 petang hingga 7 petang. Nisa. Okey, Hakim, terima kasih dengan laporan yang diberikan.